Garis panduan pengimarahan masjid dan surau di negeri Sarawak sudah pun dikeluarkan. Untuk mengikuti butiran garis panduan berkenaan, kita langsung ke studio berita RTM di Kuching bersama Buma Win. Silakan Buma. Baik Fah, terima kasih. Salam sejahtera dan salam hormat. Jabatan Agama Islam Sarawak JAIS mengeluarkan garis panduan terkini pengimarahan masjid dan surau semasa dan selepas tamat Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP di seluruh negeri berkuat kuasa hari ini sehingga ke satu tarikh yang akan diputuskan kelak. Berdasarkan garis panduan yang disediakan oleh bahagian kemajuan institusi Masjid JAIS, solat lima waktu adalah dibenarkan di masjid atau surau Seluruh Sarawak manakala solat Jumaat hanya dibenar di masjid atau surau atau mana-mana premis yang telah mendapat kebenaran daripada Majlis Islam Sarawak sahaja. Bagi surau-surau yang telah diberikan kebenaran mendirikan solat Jumaat sementara dalam tempoh PKPP, tempoh kebenaran dilanjutkan sehingga 31 Mei 2021 atau sehingga PKPP diisytiharkan tamat, iaitu yang mana terdahulu. Bilangan jemaah yang dibenarkan hadir untuk solat dan aktiviti pengimarahan adalah mengikut bilangan jemaah dengan mematuhi penjarakan fizikal 1 meter berdasarkan had kapasiti ruang keluasan masjid dan surau termasuk kawasan yang lazim digunakan untuk solat dan kawasan yang difikirkan sesuai untuk solat oleh jawatan kuasa pengurusan. Semua individu tanpa mengira had umur dan warga asing dibenarkan hadir untuk solat atau aktiviti pengimarahan atau mana-mana aktiviti yang dibenarkan. Selain itu, semua aktiviti pengimarahan masjid seperti pengajian, kuliah, ceramah, kursus atau bengkel adalah dibenarkan dengan syarat mematuhi penjarakan fizikal kecuali mana-mana aktiviti yang melibatkan sentuhan fizikal seperti praktikal pengurusan jenazah tanpa alas. Garis panduan berkenaan turut menetapkan tempoh pembukaan masjid atau surau adalah satu jam sebelum azan atau bermula aktiviti pengimarahan atau aktiviti dibenarkan dan hendaklah ditutup untuk semua aktiviti mulai pukul 10 malam setiap hari. Sementara itu, beberapa aktiviti lain turut dibenarkan di masjid dan surau di bawah garis panduan tersebut. Ini termasuk jamuan selepas kelas pengajian atau kuliah, mesyuarat dan majlis kenduri yang tertakluk kepada pematuhan garis panduan pengajuran Majlis Kenduri Orang Islam Negeri Sarawak dalam tempoh PKPP. Pelaksanaan akad nikah boleh dilaksanakan di masjid atau surau yang dibenarkan sahaja dengan mematuhi garis panduan tata cara pelaksanaan majlis akad nikah di masjid atau surau dengan kelulusan jais dalam tempoh PKPP. Dalam pada itu, pengurusan jenazah yang disahkan tiada kaitan dengan COVID-19 oleh pihak Kementerian Kesihatan atau hospital boleh dilaksanakan di masjid dan surau dengan kehadiran tidak melebihi 20 orang ahli waris termasuk pengai atau pengurus jenazah. Taman Asuhan Kanak-Kanak dan Taman Didikan Kanak-Kanak dalam kawasan masjid atau surau turut dibenarkan beroperasi dengan mematuhi prosedur pasca perintah kawalan pergerakan COVID-19 institusi pendidikan awal kanak-kanak Sarawak. Jabatan dan agensi di Sarawak diseru memperkukuh tahap integriti masing-masing. Menteri di Jabatan Ketua Menteri Integriti dan Ombudsman, Datuk Talib Zulpilip berkata, ini penting bagi mengelakkan unsur-unsur melibatkan jenayah khususnya rasuah daripada berlaku. Datuk Talib Zulpilip memberi penekanan terhadap amalan integriti seperti patuh kepada prosedur undang-undang sedia ada, menitik beratkan audit serta mematuhi masa terutama melibatkan proses kemas kini akaun. Perkara tersebut penting dan menurut beliau akan memberi kesan besar kepada sesuatu jabatan jika tidak dipatuhi. Kukuhnya pentadbiran, cara mengendali, maka prestasi semakin baik. Dan contoh yang kita selalu cakap umpamanya, akaun. Terdapat segelintir agensi yang lewat hantar akaun, akaun tidak teratur. Ini walaupun segelintir kecil, pihak kerajaan negeri yakni kabinet negeri telah memberi telah mengambil keputusan dan arah amalan lewat tidak dibenarkan lagi Ujarnya setakat ini dengan adanya pelbagai penganjuran program dan kempen kesedaran oleh kementerian khasnya, kes-kes melibatkan integriti dalam kalangan penjawat awam negeri, dilihat bertambah baik. Beliau ditemui pemberita selepas menyempurnakan majlis perasmian seminar pemantapan pegawai integriti bertauliah CEIO dan Unit Integriti Negeri Sarawak di Pusat Convention Borneo Kuching. Menurut beliau, seminar ini bertujuan memantapkan tahap integriti dalam kalangan 94 pegawai CEIO yang ditempatkan di jabatan dan agensi negeri yang bertanggungjawab sebagai barisan hadapan dalam memastikan tiada masalah integriti berlaku dalam pentadbiran sesebuah jabatan. Pada majlis berlainan, Datuk Talib Zulfilip dalam satu sidang media memberitahu Unit Integriti dan Ombudsman Negeri Union akan mengadakan empat pertandingan di bawah Program Merintis kepimpinan Berintegriti. Program itu akan dilaksanakan sepanjang bulan ini. Beliau memberitahu program itu mensasarkan kanak-kanak berusia seawal tiga tahun dan beliau berumur 21 tahun ke bawah. Semua pertandingan yang diadakan adalah bertemakan integriti budaya kita. Tambahnya lagi objektif program itu antara lain untuk menyemai dan membudayakan nilai-nilai integriti seawal usia di samping merintis usaha membentuk sebuah masyarakat dan kepimpinan yang berintegriti. Pertubuhan Orang Cacat Penglihatan Cawangan Sarawak menyambut baik pengumuman Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin sempena Hari Orang Kurang Upaya OKU sedunia semalam berikutan kenaikan kadar bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM kepada RM1000 yang akan dilaksanakan segera. Pengerusi pertubuhan tersebut, Isa Ngau yang ditemui RTM di pejabatnya di Kuching memberitahu kenaikan besar tersebut iaitu daripada RM200 sehingga RM300 sebulan kepada RM1,000 sangat bertepatan berikutan kesukaran yang dihadapi OKU semasa menghadapi pandemik COVID-19 ketika ini kesukaran kepada rakan-rakan yang bekerja sendiri sebenarnya sebab mereka nak turun kerja pun pergerakan agak ter terbatas dan dari sudut pendapatan harian pun memang sangat-sangat terjejas ujanya golongan OKU terutamanya mereka yang bekerja sebagai tukang urut dan basking hilang sumber pendapatan berikutan pelaksanaan PKP Tambahnya, bantuan tersebut sedikit sebanyak memberi kelegaan kepada golongan OKU kerana waktu yang sukar seumpama ini susah bagi mereka menjalankan kehidupan harian mereka, terutama mereka yang mempunyai keluarga. Ya, bantuan yang sudah diterima setakat ini memang sangat-sangat membantulah. Bantuan yang berupa bentuk dari sudut kewangan, dari sudut barang-barang memang sangat membantulah meringankan beban mereka sebab kos sara hidup dan juga uh, mereka nak menanggung keluarga. Dalam pada itu, pertubuhan tersebut sentiasa bekerja rapat dengan Kementerian Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti Wanita dan Pembangunan Kanak-Kanak dan pihak swasta untuk membantu ahli mereka terutama dalam menyalurkan bantuan bakul makanan dan bantuan kewangan. Tan Sri Muhyiddin Yassin semalam mengumumkan berita baik tersebut dalam hantaran di laman Facebooknya bersempena Hari OKU sedunia. Baik, saudara sekian berita dari Sarawak, kita kembali bersama Ifa di Angkasa Puri. Silakan Ifa. Baik, terima kasih Buma. Difahamkan bahagian zakat dan fitrah Majlis Ugama Islam Sabah menyasarkan kutipan 90 juta